Semua premis perniagaan dan kilang di Negeri Sembilan akan diwajibkan mengibar jalur gemilang sempena sambutan Hari Kebangsaan mulai tahun depan. Perkara itu akan dimasukkan dalam syarat pembaharuan lesen perniagaan. Menteri Besar Datuk Seri Muhammad Hassan berkata perbincangan akan dibuat dengan pihak berkuasa tempatan untuk mengkaji semula syarat-syarat pembaharuan lesen perniagaan. Ini bagi memastikan semua peniaga bersama-sama menyemarakkan sambutan Bulan Kebangsaan yang hanya setahun sekali. Mana-mana pekedai yang langsung tak ada semangat cintakan negara, tak nak langsung pasang bendera, kan? Setahun sekali. Saya nak nasihatkan kepada semua kerajaan-kerajaan tempatan supaya fikir dua kalilah nak renewkan lesen diorang ni. Jadi kalau begitu caranya, saya nak arahkan supaya semua PBT local government mulai tahun depan kita letakkan dalam dia punya syarat lesen 31 Ogos mesti pasang bendera. Siapa tak pasang bendera, tahun depannya lesen dia tak akan diperbaharui lagi. Full stop. You don't like this country? Very bad lah. Too bad lah kan. Datuk Seri Muhammad menyatakannya selepas mesyuarat mingguan EXCO di Wisma Negeri.